Hai dan Assalamualaikum, saya daripada XPT. Okay, hari ini saya akan macam saya nyanyikan, saya akan cakap korang apakah perbezaan antara mic yang ataupun mono yang ada depan ni, iaitu AU A03T. Okay, saya akan tunjukkan macam mana hasil dia. Okay, mic dia punya hasil daripada mic yang saya baru beli ni. Okay, jadi today I will show you the new mic for my Beatfield Actor. Okay, then I just told you. Okay, and then I want to show you and his omnidirectional mic. Okay, what the best mic. Okay, jadi sekarang ni saya sedang menggunakan mic mini clip. Okay, jadi hasil dia mic mini clip ni korang juga boleh kat Shopee. Okay, macam kita nampak sekali mini mic untuk clip ni dia memang tinggi. Memang korang saya boleh nampak kat sini memang dia punya mic tu ataupun dia punya meter mic tu dia memang tinggi. Ok, jadi sekarang saya akan tukar dengan mic Ono ni. Kita tengok macam mana meter dia tinggi ke tak. Ok, jadi korang akan tengok perbezaan ni. Ok, ni sekarang saya gunakan mini clip mini mic clip untuk saya punya video ni. Sekarang saya dah tukar ke mic Ono dan saya akan menggunakan jack. Ok, speaker jack. Ok, saya zoom sikit kalau tak nampak ni. Okay, saya akan gunakan audio speaker yang ada dua ni kan. Dan switch button dulu ni. Okay, jadi saya akan cucuk dekat handphone terus. Kalau dekat handphone. Okay, yang ni kan korang nampak, yang ni 3. Ini memang untuk handphone lah. Okay, ni sekarang saya akan cucuk. Okay, sekejap. Okay, korang boleh tengoklah hasil dia macam mana. Saya pun tak tahu hasil macam ni. Kalau korang rasa mic Ono ni bagus, korang boleh like. Okay, sekarang saya sedang menggunakan mini clip. Memang saya tengok kat sini audio dia memang tinggi. Kita punya mini clip ni. Sekarang saya buka sekarang ni dah low dah audio. Saya akan cucuk kat sini kat earphone ni. Saya akan tengok macam mana audio dia. Hello, Assalamualaikum semua. Hello, Assalamualaikum. Okey, bagaimana dengan mic audio daripada mic Ono A03T. Okey, jadi sekarang saya sedang menggunakan mic Ono A03T. Okey, sekarang saya sedang menggunakan mic Ono A03T. Okey, sekarang saya akan nyanyi sikit. Ku rindukan purnamaku, doaku kan bersamamu. Semoga hatimu kan kekal abadi terhadap diriku. Okay, jadi macam yang saya tengok sekarang ni. Okay, untuk mic Ono untuk mic Ono A03T ni, kita kena dekatkan mulut baru dia boleh tinggi. Hello. Okay. Dia boleh nampak dia punya tinggi. Okay, tapi kalau jauh pun dia memang control kita punya voice. Mic Ono ni ni masih famous. Dia punya audio interface pun sangat famous. Okay, tapi agak mahal lah. Okay, kalau ada rezeki boleh lah. Okay, I want to show you. This mic is very quality. Okay, this mic is very quality and the best quality and best mic ever. Okay, yang saya pernah beli. Okay, mic Ono A03, dia punya omnidirectional dia berada di depan tau. Korang tahu kan, dia ada bagi sekali dengan semua lah. Okay, jadi sekarang ni saya akan cakap sikit. Okay, korang boleh dengar suara hello. Okay, yang ni saya gunakan mic Ono. Tadi saya gunakan mini clip. Okay, sebenarnya mini clip ni bagi saya, dia kalau mini clip ni dia antara dua ni, dia persamaan dia kalau kita dekatkan dekat mulut, dia sama je dia punya volume level. Okay, volume level ataupun dia punya mic. Okay, sekarang ni hello. Okay, yang ni mic daripada mic Ono. Hello. Okay, sekarang ni saya gunakan mic Ono AU A03T. Okay, jadi korang mendapatkan mic ni. Sekarang saya akan menggunakan pop filter dia. Korang dapat sini, saya akan gunakan pop filter dia. Pop filter ni ada supaya tak bising. Okay, sekarang saya dah buka kipas. Korang boleh dengar tak punya noise. Okay, saya nak, kalau korang dengar, korang boleh like lah. Okay, macam mana dia punya noise. Ini sekarang saya gunakan. Okay, nampak? Boleh sebabkan pop filter ni, dia punya volume tu walaupun saya dalam jauh, saya dekat dalam jauh, dia memang kedengaran. Dia sangat kedengaran. Ini saya menggunakan pop filter. Okay, ni mesti menggunakan pop filter. Okay, hello. Okay, nampak dia tinggi. Bila saya buka ni, dia akan pelan sikit. Hello. Okay, jadi korang boleh dengar tak? Okay, saya akan jentikkan. Korang boleh dengar tak saya punya jentikkan? Okay, dia punya omnidirectional, bila saya jentik, dia akan kedengaran semua. Sebab dia omnidirectional, dia ada keliling. Tapi dia
boleh lah kalau nak karaoke ataupun nak apa, if you want to sing duet, okay, for recording, this mic for good lah, this so good, this akan cantik okay, ni okay, nampak dia sama je dia punya level mic sebab dia omnidirectional. Tapi bukan tepi, dia ada dua saja, dia belah ni satu, dia belah belakang dengan belah depan, baru dia detect macam tu. Dia belah ni dia tak naik, dia sama je. Okay, jadi itu saja yang saya nak ni, singkat je video saya. Terima kasih kepada siapa yang telah tengok video saya. Okay, jangan lupa subscribe, jangan lupa like dan komen semualah. Okay, dan saya harap korang boleh subscribe channel saya. Okay, thank you very much. Okay, saya daripada FTP team. Okay, bye bye dan assalamualaikum. Dan terima kasih kepada skema, dan korang jangan lupa pergi ke channel Firo Animation. Firo Animation sebenarnya membawakan banyak-banyak video-video atau Lego-Lego yang menarik bagi saya. Memang saya sangat suka. Okay, dan kalau korang tahu Firo Animation adalah orang pertama yang tengok video saya dan suka dengan video saya. Okay, thank you Firo Animation. Okay, bye dan hai dan assalamualaikum.